Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar sidang pendengar Radio Aikim, menikmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Mudah-mudahan kita semua dalam keredaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala selalu hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung siri kuliah kita berkenaan dengan ahli kitab. Ya, berkenaan dengan ahli kitab. Seperti mana yang barangkali boleh saya ulang sedikit sebanyaklah, kalau tidak semua, supaya dapat kata orang Jawa tu refresh balik. Kita nak refresh balik kefahaman kita tentang ahli kitab. Ya, pasal isu ahli kitab ni besar dalam Quran, banyak sekali disebut dalam Al-Quran. Dan menjadi persoalan ketika mana saya mula-mula mengkaji tentang ahli kitab ni, masa zaman belajar dulu, saya kata kenapa yang Allah ceritakan banyak sangat tentang ahli kitab ni. Sampai kita tengok dalam surah Al-Fatihah yang kita sering baca dalam solat itu, Allah menggambarkan bahawa jalan yang baik, yang betul itu haruslah bercanggahan dan menyalahi jalan yang dibuat oleh orang-orang yang maghdub dan dhalin. Di situlah bila kita tengok kan, para pendengar sekalian, bila kita tengok penafsiran maghdub, dhalin ini, para ulama mufassirin hampir seluruhnya, bukalah apa-apa kitab tafsir sekalipun, baik daripada Tabarinya, daripada tafsir Quranul Azim, yang kecil-kecil, yang tebal-tebal, yang bahasa Melayu, yang bahasa Minang, yang bahasa Jawa, semuanya akan menjurus kepada yang dimaksudkan dengan maghdub ialah Yahudi. Yang dimaksudkan dengan dhalin iaitulah orang-orang Kristian ataupun Nasrani. Jadi pada saya, masa saya belajar atau mengkaji tentang Nasrani ni, saya melihat, okeylah, pasal Nasrani ni dia ada satu agenda yang hampir sama dengan Islam. Agendanya apa? Ialah nak menyuruh orang-orang yang bukan Kristian menjadi Kristian. Ya, jadi mereka ada agenda untuk menarik orang-orang bukan Islam ataupun orang-orang yang selain daripada Kristian, baik di kalangan Buddha ke Hindu ke, untuk menjadi Kristian. Ya. Tetapi bagi Yahudi pula, Yahudi ini bukan satu bangsa yang nak menarik orang ke dalam bangsa dia. Pasal Yahudi ini satu agama yang sangat rigid. Ya, mereka tidak mahu orang lain menjadi seperti mereka. Jadi orang-orang yang Allah SWT mula-mula sebut sebelum sampai kepada dhalin itu, Allah sebut dengan kumpulan maghdub dulu. Kenapa kumpulan Yahudi ini dulu? Kerana kumpulan ini sebenarnya mereka ini sangat tidak suka kepada orang yang mengikuti atau menjadi agama mereka. Maksudnya menjadi penganut agama mereka. Tetapi mereka sekadar mahu, mereka sekadar mahu menjadikan orang-orang mengikuti jejak langkah dan cara hidup mereka. Tapi bukan menjadi Yahudi. Macam Kristian, bezanya mereka nak orang ikut jejak langkah mereka dan menjadi Kristian. Tetapi Yahudi, dia nak orang ikut jejak langkah dia, tetapi bukan menjadi Yahudi. Kenapa begitu? Kerana sebenarnya dalam agama Yahudi itu sendiri, contoh kalau kita kagumlah, ada orang mungkin dia kagum dengan satu-satu bangsa. Dan dia kata, aku tengok bangsa Yahudi ni hebatlah, menguasai dunia. Contoh, dia kata, agama Yahudi ni memang kalau boleh aku nak jadi bangsa dia lah. Kalau boleh aku nak beranak dalam bangsa dia. Wa'iyyazubillah. Kalau itulah cita-citanya sekalipun, orang-orang Yahudi akan kata apa? No way and no road. Tak boleh. Pasal agama Yahudi ni hanya akan diterima sebagai penganut ataupun pemeluk agama Yahudi apabila mak dia Yahudi. Kalau ayah dia bukan Yahudi, kalau mak dia bukan Yahudi, maknanya dia tidak boleh jadi keturunan Yahudi. Sebagai contoh, mak Yahudi pergi kahwin dengan Cina. Jadi anak tu boleh dibinkan ataupun boleh dibintikan, begitulah umpamanya, anak tu jadi keturunan Yahudi. Tapi kalau ayah tu Yahudi, pergi kahwin dengan orang Cina, pergi kahwin dengan orang Minang. Minta maaf orang Minang, bukan nak maksud orang Minang, maksudnya orang bukan bangsa Yahudi. Lelaki ini Yahudi, pergi kahwin dengan perempuan yang bukan Yahudi. Ya, bila dia kahwin dengan perempuan yang bukan Yahudi, anak itu otomatiknya tak boleh jadi orang Yahudi. Terputus daripada menjadi keturunan silsilah ataupun kesinambungan kepada bangsa Yahudi. Mengapa begitu? Ini sebab itulah kalau kita tengok dari sudut populasi orang-orang Yahudi di dunia ni, dia ada sekitar 0.7% di dunia. Ada yang menyebut sampai 0.9. Itu paling banyak lah. Ya. Di dunia ni ada 6 bilion manusia, dia 0.6, 0.7.
Orang dia tak ramai. Malaysia ada 27 million. Orang-orang Yahudi ni, sidang pendengar yang macam Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kenapa diceritakan banyak dalam Quran? Sebab tu bila kita baca tadi kan surah Fatihah, cerita tentang di akhir ayat tu menceritakan tentang golongan yang jangan diikuti di kalangan Yahudi yang maghdub gelaran mereka ataupun sifat mereka tu yang dimurkai, dibenci oleh Allah. Yang kedua, kumpulan Nasrani yang kita gambarkan dalam Al-Quran seperti mana yang disebut oleh Allah SWT sebagai orang-orang yang sesat. Dalin, dia orang ni sesat. Baik. Kemudian bila kita baca masuk sambung kepada surah Baqarah, kita akan nampak banyak cerita orang-orang Yahudi. Masuk surah Ali Imran pun kita akan jumpa banyak kisah-kisah Yahudi. Dan banyak kisah-kisah setelah itu An-Nisa, Al-Maidah pun mengkaitkan banyak ayat-ayat di situ yang dikaitkan kepada Yahudi. Ya, baik. Oleh kerana Allah SWT menceritakan banyak tentang Yahudi, sedangkan kita tidak boleh menjadi orang Yahudi, hanya mereka itu mahu kita menjadi seperti sifat-sifat mereka, maka di situlah kita nak kena belajar. Dan kita nak mengetahui apakah sifat-sifat mereka, sehingga kan Allah menceritakan banyak sekali tentang sifat-sifat mereka ini dalam Al-Quran. Supaya apa? Supaya jangan kita ikuti jejak langkah mereka. Ya, dia bukan persoalan nak jadi IC-nya nama Yahudi, tetapi dengan ikut perangai Yahudi itu sudah menjadi sebahagian daripada cara hidup Yahudi. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala berpesan kepada kita supaya jangan kita ikut cara kehidupan orang-orang Yahudi. Baik. Di situlah bila saya kaji dan saya cuba keluarkan sebanyak mungkin sifat-sifat Yahudi yang disebut dalam Al-Quran, terlalu banyak yang semuanya bersifat mazmumah. Mazmumah ni makna apa? Mazmumah ni makna orang yang sifatnya dok elok, dok comel. Kalau mahmudah, orang sifatnya comel. Macam nama Mahmud. Puji diri sendirilah pula. Bukan puji tuan-tuan, sekadar nak berkongsi. Jadi mereka ni tuan-tuan, sidang pendengar, perempuan yang mati Allah SWT, mereka ni banyak sifat-sifat mazmumah. Banyak sekali sifat-sifat mazmumah. Jadi kita tengok daripada satu persatu. Kalau sempat cover semualah, kalau tak sempat tahun depan je lah ya. Sifat-sifat mazmumah. Yang pertama, yang dilarang oleh Allah SWT untuk kita ikuti. Apa dia sifat pertama yang ada pada mereka? Yang dipetik daripada surah Al-Baqarah. Ba'da a'udzubillahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Sifat yang pertama, kalau ada pen, ada kertas, catatlah ya. Pasal apa yang saya sampaikan ini semuanya berdasarkan Al-Quran. Kalau sempat catat ayat itu. Bukan ayat semua tu, ayat. Contoh saya sebut tadi Al-Baqarah 75. Tulis Baqarah 75. Nanti boleh kaji sendiri kemudian hari. Allah SWT mengatakan ba'da a'udzubillahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Apa sifat ni? Jangan sidang pendengar, sifat penipu, sifat membelakangi apa yang telah disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksudnya ayat ni? Apakah kamu masih mengharapkan mereka akan percaya kepada kamu? Kita ni kalau berdakwah kepada Yahudi, rupa-rupanya tak makan dek saman. Tak makan dek saman. Pasal apa? Allah dah cerita dah sifat mereka ni. Jadi sebab tu mereka zaman Nabi yang ada mukjizat, Rasulullah yang ada mukjizat, yang ada kehebatan, yang ada bukti-bukti bahawa dia ni benar, pun tak mau ikut. Pelik tak? Pelik orang Yahudi ni. Dah ada kebenaran daripada Rasulullah SAW sendiri pun tak nak ikut. Kita ni tak ada mukjizat, tu yang payah, lagi payah lah dia nak ikut. Sebab Allah dah gambarkan, apakah kamu masih mengharapkan mereka akan percaya kepada kamu? Padahal golongan mereka itu pernah mendengar firman Allah, lalu mereka mengubahnya setelah mereka memahami, sedangkan mereka mengetahui. Maknanya yang bila Allah gambarkan dalam akidah Islam, kita percaya kepada kitab, antaranya kita beriman kepada kitab Taurat. Kitab Taurat ni dah sampai dekat kepada bangsa ini, bangsa Bani Israel ni. Tetapi oleh kerana sifat mereka telah mengubah, dah baca, dah faham, ubah pula. Bukan baca, faham, ikut. Bukan sami'na wa ata'na, tapi sami'na wa asayna. Fahimna wa asayna. Dengar, faham, kemudian tak nak ikut. Inilah sifat yang Allah gambarkan. Mereka dah dengar, dia ubah pula. Dia ubah supaya tidak mahu ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala dalam kitab Taurat. Akhirnya gelaran diberikan sebagai gelaran Yahudi. Orang yang ikut masa zaman Nabi Musa tu, yang ikut mereka ni Bani Israel. Mereka ni golongan yang beriman kepada Nabi Musa. Pasal Rasulullah tak ada lagi kan? Bila Rasulullah
ada, barulah mereka diperintahkan untuk ikut Rasulullah. Tapi tuan-tuan, sidang pendengar, perempuan yang dirahmati Allah SWT sekalian, kita akan tengok kenapa selepas Rasulullah datang pun mereka mengingkari. Mereka mengingkari bahawa Rasulullah SAW itu adalah benar dan membawa kebenaran daripada Nabi Musa AS. Ini perangai Bani Israel yang akhirnya Allah labelkan mereka sebagai golongan yang maghdub, yang dimurkai kerana walaupun mereka diberikan kebenaran, mereka ingkari kebenaran. Hanya segelintir di kalangan mereka yang ikut Nabi Musa, yang ikut kepada ajaran Taurat. Itu yang pertama. Sifat yang kita tidak boleh yang tidak boleh dicontohi ialah apabila dia telah datang kepada kita kebenaran daripada Al-Quran, kita kena ikut. Kan sekarang kita kadang-kadang tengok ramai orang dengar Quran, ramai orang faham Al-Quran, tapi masih tidak mengikuti ajaran Al-Quranul Karim. Wa'iyyazubillah. Kalau itulah sifat yang ada pada orang-orang yang memahami dan membaca Al-Quran, maka tak dapat dia nak nolong. Pasal itu adalah sifat-sifat orang Yahudi. Yang kedua, sifat yang Allah SWT sebutkan dalam Al-Quranul Karim, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim, mereka ini menafikan ataupun mereka ini sentiasa mengharapkan kebenaran, tetapi bila datang kebenaran mereka menafikan kebenaran. Sifat menafikan kebenaran ini disambung daripada cerita tadi. Kata Allah Subhanahu wa taala, walamma ja'ahum kitabun min 'indillah musaddiqan lima ma'hum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Dan setelah datang kepada mereka Al-Quran daripada Allah yang membenarkan apa yang ada pada mereka, padahal sebelumnya mereka sentiasa memohon kedatangan Nabi, kedatangan kebenaran untuk mendapat kemenangan atas orang-orang yang tidak mengikuti jejak langkah Nabi Musa itu. Maka setelah datang kepada mereka apa yang mereka ketahui, iaitu kebenaran, mereka ingkar kepadanya. Maka laknat Allah lah di atas orang-orang yang ingkar. Tengok tuan-tuan, sidang pendengar dan perempuan yang mati Allah SWT sekalian. Kenapa yang digelar sebagai maghdub? Dulu engkau minta supaya Allah bagi kemenangan kepada engkau. Engkau minta Allah utuskan Nabi yang membawa kemenangan, supaya dapat menentang siapa pada waktu itu? Fir'aun, golongan-golongan Haman, golongan-golongan yang tidak mau mengikuti jejak langkah Nabi. Engkau mengharapkan seorang pemimpin yang membawa satu kitab yang daripada Allah SWT, di mana mereka inilah Nabi-Nabi akan memimpin kamu kepada jalan kebenaran. Bila datang Nabi, datang kepimpinan, datangnya Quran, atau bukan Quran, maaf, datangnya Taurat pada waktu itu, mereka akhirnya apa? Menafikan, mengingkari. Sifat ingkar inilah yang disebut sebagai kafaru bihi. Mereka telah mengkufurkan ataupun mengingkari apa yang diutuskan oleh Allah daripada kitab Taurat, daripada utusan Musa AS dan Nabi Zakaria sebelum itu, Nabi Yusuf sebelum itu, dan sebagai nabi-nabi yang disebut sebagai Nabi Bani Israel diutuskan kepada mereka. Mereka tetap mengingkari, maka akhirnya Allah melaknat. Kata Allah, fala'natullahi 'alal kafirin. Mereka jadi termasuk di kalangan orang-orang yang kafir, kufur kepada Allah SWT. Ini sifat yang kedua yang kita ditegah untuk mengikutinya. Yang ketiga, para sidang pendengar mata Allah SWT sekalian, daripada surah Ali Imran. Surah Ali Imran, apa sifat mereka? Ini pun sifat dan sikap yang sangat perlu kita hati-hati. Apa kata Allah? Ini sifat yang namanya pecah amanah. Wa min ahlil kitab man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilaika wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilaika illa ma dumta alaihi qa'iman zalika bi annahum qalu laisa alaina fil ummi fil ummiyina sabila wa yaquluna 'ala Allahil kadhiba wa hum ya'lamun. Di antara ahli kitab, bukan semualah, maknanya sebab ada ahli kitab maksud yang kita faham tu kan, yang ikut Nabi Musa tu jadi baiklah, yang tak nak ikut ni macam orang Islam juga, yang ikut Quran baiklah, yang tak ikut Quran nak kata baik macam mana. Begitulah juga sifat orang ahli kitab pada sebelum Rasulullah tu. Jangan kata ahli kitab semuanya jahat. Tidak, pasal zaman itu mereka ada yang mengikut Nabi Musa, jadi yang ikut Nabi Musa tu baik, yang tak ikut sebaliknya lah. Begitu juga dengan zaman kita. Yang ikut Quran, yang ikut Rasulullah, itu yang baik. Yang tak nak ikut Quran, yang tak nak ikut Rasulullah, itulah yang tak dapat dia nak nolong. Di antara ahli kitab ada orang yang jika kamu mempercayakan kepada mereka harta yang banyak, mana kalau kita bagi amanah pada mereka, bagi barang untuk mereka, jagakan barang itu, dikembalikan kepadamu. Ada yang mereka ni
pulangkan balik. Bila kita bagi sesuatu untuk minta dia jaga, dia pulangkan balik. Dan di antara mereka juga, ada orang yang jika kamu percayakan, mengharapkan kepada mereka, bagi 1 dinar pun, dia tak nak kembali. Bukan bagi banyak suruh jaga. Bagi coet dia. Bagi sikit je. Tidak dikembalikan kepada kamu. Kita bagi dia jaga 10 sen pun tak nak pulang balik. Kalau bagi 1 juta mungkinlah dia lari ke bawa lari duit tu. Dah. Bagi 1 dinar pun dia tak nak pulangkan balik. Punyalah perangai huduh. Bahasa kasarnya huduh, nak mampus. Mampus pun tak huduh macam ni. Yang demikian itu lantaran mereka mengatakan apa? Apa yang mereka kata? Ya, mereka tak nak kembalikan kepada kamu kecuali kamu sentiasa minta. Nak 10 sen yang kita bagi suruh dia jaga pun kita kena minta pada dia. Tidak ada dosa bagi kami terhadap orang-orang yang ummi. Mereka berkata dusta terhadap Allah padahal mereka mengetahui. Maka sesungguhnya inilah di antara sifat yang Allah SWT gambarkan kepada Bani Israel ataupun golongan Yahudi yang menjadi golongan yang dimurkai ini, yang diminta kepada kita sebagai orang-orang yang beriman supaya jangan sekali-kali ikut perangai ini. Ya, kalau kita diberikan amanah, diberikan perkara yang untuk kita kena jaga, pulangkan balik barang itu. Sebab itu kalau kita ada benda yang kita ambil dengan sengaja, yang kita tahu benda tu ada pada kita, maka hendaklah kita pulangkan balik. Ya, tapi kalau kita tak boleh nak pulangkan balik, mungkin kerana mungkin kita dah guna duit tu ke, kita dah guna barang itu ke, maka kita kena berbincang dengan dia, bertanyakan macam mana kita nak selesaikan masalah ni. Tapi kalau kita ambil dengan niat untuk kita menyembunyikan barang itu, menyembunyikan apa yang diamanahkan kepada kita, maka Allah melaknat sifat ini. Itu di antara perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan peringatan supaya apa saja amanah yang diberikan kepada seseorang hendaklah kita berusaha untuk pulangkan balik. Sebagai pemimpin, sebagai kawan, sebagai jiran dan sebagainya, maka harus kita pulangkan apa yang menjadi bukan hak kita. Yang keempat, sifat orang-orang Bani Israel ataupun yang menjadi golongan Yahudi ini, iaitu mereka ni bersifat dengan sifat munafik. Sifat munafik tu apa? Ya, mereka suka mereka-reka cerita. Kata Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 76 hingga 78. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu alaikum liyuhajukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Dan apabila mereka ini berjumpa, maknanya di kalangan orang Yahudi ni, ya, orang Yahudi, orang Bani Israel ni, apabila mereka berjumpa dengan orang-orang yang beriman, ya, mereka akan kata apa? Kami pun beriman. Tetapi setelah mereka bersama-sama di kalangan mereka, mereka kata apa? Kau orang ni, apakah kamu menceritakan kepada mereka, kepada orang-orang mukmin itu, apa yang telah diterangkan oleh Allah kepada kamu? Supaya demikian itu mereka dapat mengalahkan hujahmu di hadapan Tuhanmu. Tidakkah kamu mengerti? Awala ya'lamuna annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Tidakkah mereka mengetahui bahawa Allah mengetahui segala yang mereka sembunyikan dan segala yang mereka ceritakan atau nyatakan. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Mereka ni, kata Allah, di antara mereka ada yang buta huruf, tak tahu apa itu kitab Taurat, tak tahu. Kebanyakannya Yahudi begitulah tuan-tuan. Sidang pendengar, muslimin-muslimat semua, kita tengok macam itulah yang Allah ceritakan kepada Bani Israel, Yahudi ini, begitulah yang berlaku kepada orang Islam. Dia tak tahu pun selok-belok Quran, tetapi dia boleh menggunakan, memutar alamkan Quran itu, dan mereka rekakan kefahaman Al-Quran mengikut kehendak hati mereka. Mereka sembunyikan sesuatu perkara yang sepatutnya mereka nyatakan dengan jelas. Inilah sifat yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 76 dan 78. Mereka dah tahu benda tu kebenaran, tapi dia kesembunyikan. Kemudian dia ceritakan cerita tokok tambah. Kata Mak Rempit, cerita nasi tambah. Cerita yang tak ada dalam cerita itu. Cerita yang tak ada dalam Taurat, dia pergi reka, pergi buat. Ya? Kemudian yang ada, dia sembunyikan. Yang tak ada, dia ceritakan. Dan bila dia ceritakan, di kalangan mereka, kebanyakannya di kalangan mereka itu buta huruf. Tak reti. Kata orang Siam, meru arai. Tak tahu. Akhirnya bila dia ceritakan kepada
Dia ceritakan kepada golongan yang tak belajar, tidak memahami, ni tidak mendalami ilmu Taurat, akhirnya mereka pun tertipu. Jadi generasi ini terus tertipu dan tertipu oleh siapa? Oleh golongan yang ada ilmu tetapi menipu di atas ilmu itu. Wa'iyyazubillah min zalik. Kita tidak mahu tergolong di kalangan golongan ini yang mana kita tahu kebenaran, yang kebenaran itu kita sembunyikan, sedangkan yang tidak kebenaran, yang tidak benar kita ceritakan. Akhirnya yang mendengar itu di kalangan orang-orang yang tidak mendalami ilmu yang kita pelajari itu, dia pun terpengaruh dengan kita, lalu dia mengajarkan ataupun dia menyampaikan benda yang tidak benar. Maka berlakulah generasi Yahudi ini, generasi ke generasi yang buta huruf, generasi yang bukan memahami isi kandungan sebenar kitab Taurat. Akhirnya kitab Taurat itu tidak difahami oleh mereka. Sebab tu kalau kita kaji, rupa-rupanya kita akan dapati banyak ajaran Taurat ni yang dia orang tak ikut. Dalam Taurat tak boleh makan babi. Boleh sebut tak babi? Tak apalah, nak buat macam mana? Dah nama dia babi. Kita bukan nak mempertahankan kebabian dia. Dah nama dia babi. Minta maaf tuan-tuan. Jadi orang-orang ni sebenarnya dalam Taurat tak boleh makan babi. Dalam Taurat tu cerita jelas. Tak boleh makan khinzir, babi tak boleh makan. Membojol lalu melintang sapu juga. Yang panggang, yang terduduk, yang tergolek, semua dia sapu. Kan? Betul kan? Arak. Itu yang kalau kita sempat, insya-Allah saya akan buktikan daripada kitab Taurat itu sendiri. Arak disebut 2 kali, babi pun disebut 2 kali dalam kitab Taurat. Tak boleh makan. Jangan bedal arak ni. Arak ni bagi orang-orang yang bodoh. Tak, dia bedal juga. Aurat hendaklah ditutup. Tak, togel juga dia berjalan 2. Ya. Apa lagi? Mereka diperintahkan untuk menjalankan hukum Allah. Tak, hukum manusia juga yang dijalankan. Mereka diperintahkan dengan perkara-perkara yang kalau kita kaji dalam Taurat itu, ini kan bukankah yang patutnya mereka lakukan sebagai orang yang patutnya mengikut ajaran Nabi Musa? Tapi masih juga degil. Kemudian diubah ayat-ayat ini, ditokok tambah dengan ayat-ayat lain. Ayat-ayat yang ada dalam tu yang berkenaan dengan aurat, berkenaan dengan tidak boleh makan babi, tidak boleh minum arak, tidak boleh berzina, tidak boleh mencuri. Ada dalam kitab Taurat tu. Yang tu dia sembunyikan. Dia tak cerita kepada orang-orang awam di kalangan orang-orang Yahudi. Akhirnya apa yang mereka buat dari generasi ke generasi adalah perkara yang bertentangan dengan kitab ataupun ajaran Nabi Musa AS. Dah tak belajar tu satu hal. Degil pula. Ini perangai yang Allah SWT sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 170 hingga 171. Dah lah tak belajar, tak cerdik. Buta huruf, buta kayu, degil pula. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun. Dan apabila kita katakan kepada mereka, ikutlah apa yang diturunkan oleh Allah, mereka menjawab apa? No way, tidak. Tetapi kami hanya akan ikut apa yang telah dilakukan oleh nenek moyang kami. Lah, nenek moyang kata, Allah kata apa? Apakah mereka akan ikuti juga? Walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui apa pun dan tidak mendapat petunjuk. Maknanya, dia lebih suka tengok apa yang tok nenek dia buat. Bukan daripada Quran. Bukan Quran lah, maknanya Taurat kata. Macam kita hari ini kalau orang Islam, dia kata, aku buat ni pasal tok aku buat, nenek aku buat, ayah aku buat. Quran kata tak boleh buat kan? Itu aku tak tahulah. Itu Dan tak peduli. Dan tahu, Dan buat apa yang mak Dan buat. Apa yang ayah Dan buat. Mak Dan tak pakai aurat, tak tutup aurat. Jadi Dan pun buat begitu. Sedangkan Quran kata tak boleh. Ini perangai dia. Ini perangai dia yang Allah SWT kata, jangan ikutlah. Pasal, kan nenek moyang kamu tu buat salah. Mereka itu telah melakukan kesilapan ataupun penipuan terhadap ajaran itu. Kamu pun ikut. Lepas tu apa jadi? Cucu dia pun ikut. Dia kata, Dan pun ikut mak Dan. Marah pula orang Minang. Saya bukan orang Minang. Nak bagi tahunya, mereka pun akan ikut. Lepas tu, lepas cucu ke cucu, cicit. Apa lagi? Lepas cicit apa Cucut. Saya pun tak tahulah. Maknanya, generasi ke generasi itu, mereka akan terus mengikuti apa yang dibuat. Bukan apa yang diajar di dalam kitab Taurat. Quran pun sifatnya begitu. Sebab cerita ni, cerita dalam Quran. Cerita Bani Israel, cerita Yahudi dalam Quran. Jadi bila Quran turunkan begini, ikut Quran. Jangan ikut orang-orang dulu. Ni orang dulu buat, ni orang tutur buat. Tapi Alhamdulillah, kebanyakannya kita tidak berlaku begitu. Orang-orang tua kita pun kebanyakannya, mereka suka mengikuti Al-Quran. Jadi kita tak banyak masalah macam geng-geng ni.
Geng-geng Yahudi ni kita tak banyak masalah sangat. Walaupun ada di sana kelompongan ataupun kekurangan di sudut orang dulu-dulu punya sikap ataupun perangai orang dulu yang punya mereka ni tidak mendalami. Barangkali ada sebahagian yang begitu. Tapi kebanyakannya alhamdulillah kita tengok kebanyakannya orang-orang Islam tidak berlaku isu ini sangat. Cuma masih ada. Dan Allah gambarkan sama daripada ayat itu, wa mathalul ladzina kafaru kamathalil ladzina yan'iku bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Summum bukmum wa umyum fahum la ya'qilun. Dan perumpamaan orang-orang yang menyeru orang kafir adalah seperti pengembala yang memanggil binatang. Kalau kita ajak marilah ikut Islam, marilah menyembah Allah. Adalah satu perumpamaan kalau kita ajak orang-orang kafir ini seperti mana kita panggil binatang yang tidak mendengar seruan dan panggilan kita. Kita panggil kuek. Panggil itik tak? Betul lah panggil itiknya tu. Ikutlah. Panggil ayam. Kruk. Sebenarnya ayam tu pekak. Panggil lembu kan. Mu. Mari sini. Sedangkan lembu tu pekak. Macam itulah perumpamaannya. Kita panggil orang-orang Yahudi ni. Atau kita menyeru kepada golongan ahli kitab ini. Bila kita mengajak, ada di kalangan mereka yang sebenarnya seolah-olah kita panggil macam binatang pekak. Mereka itu tuli, kata Allah. Sumum, bukmum, adalah tuli, bisu, omyum, buta. Fahum la ya'qilun. Mereka tidak akan mengerti. Tak faham. Ini yang kata degil. Pelik. Degil ni, itulah. Degil ni benda kita dah ajar, dah bagi tahu, dah tunjukkan bukti. Masih tak mau ikut. Bila tak mau ikut, inilah sifat degil yang ada pada mereka. Yang terakhir. Terakhir ni ayatnya panjang. Kita ambil jugalah. Sebelum kita berhenti, memenangkan masa yang tidak diizinkan. InsyaAllah jika tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, boleh hantarkan kepada Aikim untuk sebarang persoalan. Lebih baik hantar ke Aikim kepada personal saya supaya saya boleh jawab untuk kebaikan untuk semua orang. Semua orang dapat kita berkongsi yang mana saya boleh jawab lah. Yang terakhir untuk sesi ini ataupun untuk waktu ini ialah mereka ini suka memutar belitkan agama. Seperti mana sebut di surah Al-Baqarah ayat 174 hingga 174 hingga 176. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Wallah. Wala yukallimuhum Allahu yaumal qiyamah wala yuzakkihim walahum azabun alim. Sesungguhnya orang-orang yang Yahudi ni, Bani Israel, ahli kitab, Kristian, yang menyembunyikan apa yang diturunkan oleh Allah, iaitu Alkitab. Mereka menggadaikan kitab ini dengan harga yang sedikit, harga yang murah. Mereka itu yang sebenarnya tidak memakan ataupun tidak menelan ke dalam perut mereka melainkan api neraka. Allah tidak akan berbicara kepada mereka pada hari kiamat. Dan mereka tidak akan disucikan. Dan mereka akan mendapat seksa yang amat pedih. Mereka ni tidak akan dibersihkan oleh Allah. Pasal apa? Sebab kitab yang Allah turunkan itu, mereka gadaikan dengan nilai yang sangat sedikit. Mereka menggunakan penipuan supaya dapat menipu agama yang Allah SWT turunkan kepada mereka. Dan pada hari akhirat, mereka akan mendapat azab yang sangat pedih. Ulaikal ladzina ishtarawna ad-dalalata bil huda. Mereka inilah yang membeli kesesatan dengan petunjuk. Dia gunakan kesesatan berbanding dengan petunjuk. Wal azabu bil maghfirah. Maka sanggupnya mereka dan siksa dan siksa dengan ampunan. Fama asbarahum 'alan nar. Maka sesungguhnya mereka berani menentang api neraka. Sebab tu kita takut api neraka ni. Maka sebab tu kita tidak akan menyembunyikan kesesatan daripada kebenaran bil huda, dengan huda yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Zalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'in. Yang demikian itu adalah kerana Allah telah menurunkan Alkitab, Quran, Taurat, Injil. Allah telah turunkan. Dengan kitab-kitab ini membawa kebenaran. Sesungguhnya orang-orang yang berselisih tentang kebenaran Alkitab itu, mereka mempertikaikan, memutarbelitkan Alkitab itu, benar-benar dalam penyimpangan yang jauh daripada kebenaran. Min syika lafi shiqaqin ba'in. Mereka ni makin menyimpang. Sebab itu sidang pendengar muslimin muslimat mati Allah Subhanahu wa taala sekalian, berusahalah kita untuk tidak menyimpang daripada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak menyimpang daripada Al-Quran. Apa yang disampaikan Al-Quran itu kita terima sebulat-bulatnya. Jangan kita menjadikan alasan yang berbagai-bagai, kita mencari ruang
untuk kita mengelak daripada mengikuti Al-Quran, kerana apabila kita mengelak dan cuba mencari alasan untuk tidak mengikuti Al-Quran dengan mengikuti Al-Quran sebenar-benarnya, maka sesungguhnya kita juga akan mengikuti jejak langkah orang-orang Yahudi dan Kristian. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mereka ni akan cuba menjadikan cara hidup Yahuda walan Nasara ni, cara hidup kita ni seperti mana cara hidup mereka. Sebab apa cara hidup mereka? Datang kitab, datang ajaran, datang petunjuk, tetapi masih lagi menyimpang daripada kebenaran. Wa'iyyazubillah. Jadi mudah-mudahan ada berapa lagi poin saya? Alamak, ada 30 lah. Ada 30 lagi sifat-sifat mazmumah yang ada pada mereka. Hanya sempat hari ini kita perbahaskan sehinggalah 6 poin. 6 sifat mazmumah mereka. Oh, jahat sungguh puan-puan ni. Ramai, banyak sungguh sifat-sifat jahat yang Allah gambarkan dalam Al-Quran untuk kita elak daripada mengikuti. Sebab kita orang yang beriman, apabila Quran diturunkan kepada kita, kita tidak menafikan dan kita mengikuti. Bukan saja tidak menafikan, kita mengikuti Al-Quran itu dengan ikutan yang sebenar-benarnya. Ittaqullah haqqa tuqatih. Kita dengar, kita taat kepada Allah dengan ketaatan yang sebenar-benarnya. Jadi sekadar ini saja untuk ruangan tadabbur Al-Quran. InsyaAllah jika di kesempatan dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, kita bertemu lagi pada siri kuliah yang akan datang. InsyaAllah seandainya apa yang saya sampaikan ini menyinggung mana-mana perasaan sidang pendengar muslimin muslimat, saya mohon kemaafan. Aku liqauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum wa jazakumullah ala husni istima'ikum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.